Muju terselamat, tendangan beliau agak sasar tadi. Peluang untuk Malaysia, satu percubaan dan gol! Sapi Sali, satu rembatan kaki kiri menewaskan penjaga gol Hong Kong untuk meletakkan Malaysia di hadapan di minit yang ke-59 tadi. Satu umpanan yang baik daripada jauh dilakukan oleh, lalu kita bagaimana kita lihat satu challenge yang baik dilakukan oleh Kunalan, membuat satu lorongan yang baik. Safi juga bijak, tidak perlu menunggu lama. Itulah kelebihan sebenarnya daripada Safi Sali. Angle yang sempit tetapi berjaya juga melakukan rembatan. Satu rembatan yang menarik, itu yang kita harapkan, berterusan sebenarnya daripada Safi Sali. Itu dia kemampuan yang di